Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya dengan kesempatan ini wakil daripada semua pelajar ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua cikgu-cikgu SMK Tun Abang Haji Openg kerana telah mendidik kami tanpa rasa jemu, tanpa rasa lelah dan dengan bersungguh-sungguh sehingga kami berjaya. Terima kasih cikgu, kami sayang cikgu. Oleh itu, saksikanlah video berikut. Tak kaya apa tak? Ha, sambutan ni guru. Nasi. Kali kan kita, kita tanya orang. Oh, jom. Persekutuan Tanah Melayu Tok Zahar yang dibentuk pada 1 Februari 1948 iaitu melalui Perjanjian Tanah Melayu. Apa faktor pembentukan Tanah Melayu? Faktor yang pertama hanya ketegasan orang Melayu membantah Malayan Union. Bila ada faktor yang mesti ada lah. Faham tak? Merok ada soalan macamnya. Apa? Tarikh tu. Tarikh apa tu? 13 Jun 2019. Hai. Tok bukan sambutan mai guru kah? Kan menang ibadah tak? Oh, peringkat sekolah. Kan? Apa pelan hari guru tu? Ambil esok cua. Ya kak? Bagus kita nanya ketua peti eno je. Oh, mungkin yang tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita ketua peti eno nak? Oh. Mereka dengar tak ada pen hari guru tu? Oh, mereka mau pergi amanat tu. Oh ya kak? Mau dibuat ke sini? Dewang. Oh ya kak? Kita dah jadi saksi kami hantar mana tangan? Boleh.